بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan juga salam sejahtera. Diucapkan terima kasih kepada anda kerana sudi lagi mengintai-intai ke dalam channel ini. Kali ini kita akan berkisahkan tentang latar belakang Sungai Petani. Sungai Petani ataupun singkatan kepada SP merupakan sebuah bandar perindustrian di negeri Kedah yang terletak di utara semenanjung Malaysia. Sungai Petani ialah bandar kedua terbesar di Kedah selepas Alor Star. Sektor perumahan berkembang pesat di Sungai Petani. Semenjak tahun 1990-an, bandar Sungai Petani menerima pelaburan yang besar oleh syarikat-syarikat pemaju perumahan. Taman Ria, Taman Ria Jaya, Taman Peruda, Taman Mutiara Indah, Taman Berlian merupakan perumahan terancang yang terawal di Sungai Petani. Menjelang tahun 1999 sehingga 2007, beberapa bandar baru dimajukan, antaranya ialah Bandar Aman Jaya, Bandar Mutiara, Bandar Puteri Jaya, Bandar Sri Astana, Bandar Sri Cendana, Legenda Haik, Bandar Laguna Merbong, Bandar Puteri Hill Park dan Cinta Sayang Resort. Bandar Sungai Petani sangat mudah dihubungi dengan jaringan jalan raya, jalan kereta api dan juga laluan udara. Dari Ibu Negara Kuala Lumpur, perjalanan ke utara menuju Sungai Petani melalui lebuh raya utara selatan. Jalan Persekutuan turut menghubungkan Sungai Petani dengan beberapa bandar utama seperti Alor Star, Butterworth dan Ipoh. Bagaimanapun, perjalanan melalui lebuh raya utara selatan lebih cepat dan selesa. Sekiranya menaiki kereta api, anda boleh turun di stesen kereta api Sungai Petani yang terletak di pusat bandar. Jalan kereta api bermula dari Parang Besar, Perlis melalui bandar seperti Alor Star, Gurun, Sungai Petani, Bukit Mertajam, Butterworth, Taiping, Kuala Kangsar, Ipoh, Sli River, Tanjung Malim, Sungai Buloh dan Kuala Lumpur. Terdapat perjalanan terus dari Kuala Lumpur, Bangkok dan Hat Yai melalui Sungai Petani. Lapangan terbang terdekat dengan Sungai Petani ialah lapangan terbang antarabangsa Bayan Lepas di Pulau Pinang, iaitu lebih kurang 45 km dari pusat bandar. Selain itu, terdapat satu lapangan terbang bagi laluan domestik di Alor Star, iaitu Lapangan Terbang Sultan Abdul Halim. Sejarah nama Sungai Petani. Nama bandar ini diambil daripada nama sungai, iaitu Sungai Petani, anak Sungai Merbong. Pada zaman dahulu, anak sungai itu dikenali dengan nama Sungai Bertanding. Kononnya kerana anak sungai tersebut setanding atau selari dengan satu anak sungai merbuk yang lain. Jarak di antara dua anak sungai itu kira-kira 60 meter. Nama Petani mungkin berkaitan dengan daerah Patani di Thailand. Patani lahir daripada perkataan Sanskrit Patini yang bermaksud perempuan yang suci. Patini adalah gelaran yang diberikan kepada Puteri Meroh Mahawangsa, puteri yang dikatakan cantik rupa parasnya dan mulia pekertinya. Puteri itu diangkat menjadi ratu yang disanjungi oleh penduduk di sana. Ketika Kedah dikenali dengan nama Langkasuka, para pedagang selalu berulang alih di antara Lembah Merbuk dan Patani serta bahagian timur semenanjung melalui jalan darat. Jadi, tidak mustahil jika nama Petani itu dipinjam daripada gelaran Ratu Sanjungan tersebut. Identiti Bandar Sungai Petani. Sungai Petani merupakan bandar kedua terbesar di negeri Kedah Darul Aman. Ianya juga sedang mengalami pertumbuhan pesat dan banyak diperkatakan tentang kemajuan pembangunan yang dialaminya. Selaras dengan itu, pihak majlis juga sedang menuju ke arah bandar dalam taman dengan usaha-usaha untuk mempercantikkan persekitarannya. Pihak majlis juga akan memperkenalkan identitinya yang tersendiri yang meliputi bunga, burung dan pokok. Bendera Negeri Kedah. Bendera Negeri Kedah Darul Aman. Bendera negeri ini memaparkan bulan sabit berwarna hijau di bawah perisai kuning dan dilingkungi oleh jambangan padi berwarna kuning di atas latar belakang merah. Merah adalah warna tradisional negeri dan juga melambangkan kemewahan. Sementara bulan sabit adalah simbol agama Islam.
Perisai melambangkan Sultan Negeri sebagai pelindung dan penjaga rakyatnya. Terima kasih kerana sudi mendengar dari mula sehingga habis. Sekiranya ada sebarang komen dan juga tambahan info, bolehlah dikomenkan di bawah. Kita bertemu lagi insya-Allah di dalam video yang berikutnya. Terima kasih dan Assalamualaikum.